Nazri yang kedua, soalan yang ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, pada tahun 2009, Republik Rakyat China ataupun RRC merupakan rakan perdagangan utama Malaysia dengan mencatatkan jumlah perdagangan sebanyak RM127.9 bilion. Jumlah perdagangan dua hala Malaysia dan RRC telah meningkat 5 kali ganda dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ini, daripada tahun 2000 sehingga 2009, di mana jumlah perdagangan pada tahun 2000 hanya sebanyak RM23.8 bilion. Ekspor Malaysia ke RRC pada tahun 2009 berjumlah RM67.2 bilion atau 12.1% share daripada jumlah keseluruhan ekspor Malaysia. RRC merupakan pasaran ekspor kedua terbesar untuk Malaysia selepas Singapura pada tahun tersebut. Import Malaysia daripada RRC adalah sebanyak RM60.7 bilion atau 14% share daripada jumlah keseluruhan import Malaysia. RRC merupakan sumber import utama Malaysia pada tahun 2009. Komposisi barangan ekspor Malaysia ke RRC pada tahun 2009 adalah sektor pembuatan dengan 75.8% share berjumlah RM51 bilion, sektor pertanian 18.3% share berjumlah RM12.3 bilion, dan sektor perlombongan 5.6% share bersamaan dengan RM3.8 bilion. Tren ini adalah selaras dengan tren komposisi ekspor Malaysia umumnya. Ekspor utama Malaysia ke RRC pada tahun 2009 ialah produk elektrik dan elektronik, iaitu 54.4% share bersamaan dengan RM36.6 bilion dari jumlah keseluruhan ekspor Malaysia. Ini disebabkan oleh pembangunan pesat dalam teknologi maklumat dan komunikasi ataupun ICT dan industri elektronik bagi kelengkapan rumah di RRC yang telah meningkatkan permintaan bagi produk E&E dari Malaysia. Produk ekspor seterusnya ialah minyak kelapa sawit dengan 14.5% share bersamaan dengan RM9.7 bilion, produk kimia dan bahan kimia 8.2% share bersamaan RM5.5 bilion, produk getah 4.2% share bersamaan dengan RM2.8 bilion, dan petroleum mentah dengan 3.3% share atau RM2.2 bilion. Malaysia dan RRC telah menandatangani perjanjian perdagangan bebas ASEAN-China ataupun ACFTA pada 29 bulan November 2004. Jumlah ekspor di bawah perjanjian ini meningkat 32.3% kepada RM8.4 bilion pada tahun 2009 dari RM6.3 bilion pada tahun 2008. Produk ekspor utama di bawah ACFTA 2009 ialah getah compound, isirung kelapa sawit atau minyak mentah, asid stearik, paraxylene dan benang getah. Dalam pada itu, pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK bagi RRC yang dijangkakan berkembang pada kadar 9% pada tahun 2010 akan terus menyumbang kepada peningkatan permintaan untuk barangan ekspor Malaysia ke negara tersebut. Tan Sri Yang Dipertua, komposisi barangan import Malaysia dari RRC pula terdiri daripada sektor pembuatan 94.1% share bersamaan RM57.1 bilion, sektor pertanian 3.9% share bersamaan RM2.4 bilion, dan sektor perlombongan 1.3% share RM778.1 juta. Import utama Malaysia dari RRC ialah produk elektrik dan elektronik, iaitu 54.8% share bersamaan RM33.3 bilion, diikuti dengan peralatan dan alat ganti jentera 10.1% share atau RM6.13 bilion, produk kimia dan bahan kimia 6.3% share bersamaan RM3.8 bilion, barangan logam 4.2% share bersamaan RM2.5 bilion, dan peralatan optikal dan saintifik 3% share RM1.8 bilion. Dari sudut RRC, Malaysia merupakan rakan dagangnya yang ke-8 terbesar di dunia.
Kelima terbesar di rantau Asia selepas Jepun, Republik Korea, Hong Kong, SAR dan Taiwan, dan terbesar di kalangan negara-negara ASEAN pada tahun 2009. Syarikat swasta dan syarikat berkaitan dengan kerajaan Malaysia terlibat dalam pelbagai aktiviti perkhidmatan di RRC seperti bidang tenaga dan utiliti, penjagaan kesihatan, perkhidmatan berkaitan teknologi maklumat, pengurusan hartanah, pembuatan dan pengedaran tayar, perbankan, pemilikan dan pengurusan hotel, pendidikan, pembinaan dan pengurusan pelabuhan, pembangunan infrastruktur dan bidang rawatan air. Tuan Sri Yang Pertua, dalam tempoh tahun 2010 hingga tahun 2015, ekspor barangan pembuatan Malaysia ke seluruh dunia dijangka meningkat di antara 3.5% pada tahun 2010 ke 6% pada tahun 2015. Bagi tahun 2010, ekspor barangan pembuatan Malaysia keseluruhannya dijangka meningkat ke 425.8 bilion ringgit berbanding 411.4 bilion ringgit yang dicatatkan pada tahun 2009. Ekspor barangan pembuatan Malaysia ke RRC pula dijangka akan meningkat pada kadar yang sama, iaitu sebanyak 3.5% kepada 52.8 bilion ringgit berbanding 51 bilion ringgit yang dicatatkan pada tahun 2009. Tuan Sri Yang Dipertua, dalam usaha meningkatkan ekonomi negara, kerjasama erat antara pihak kerajaan dan swasta amatlah mustahak. Oleh yang demikian, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri atau MITI akan terus bekerjasama dengan dan menjadi rakan strategik kepada sektor swasta, terutamanya dalam usaha untuk meningkatkan perdagangan antarabangsa Malaysia. Selaras dengan ini, pelbagai pameran perdagangan, misi-misi pelaburan perdagangan, pemasaran khusus dan promosi perdagangan di peringkat antarabangsa dijalankan pada tahun 2010 oleh agensi-agensi di bawah MITI. Ini bertujuan untuk memperkenalkan dan mempromosi barangan Malaysia ke serata dunia serta pemadanan perniagaan antara syarikat tempatan dengan syarikat asing untuk meningkatkan keupayaan rantaian pengedaran syarikat tempatan.